Assalamualaikum. Tengok daging goreng, dia dah garing cantik kan? Cantik warna dia tengok. Ini dah masak lah ni. Dah garing lah ni. Sebab pun dia masak cepat. Sebabnya ni saya guna kuali besi lah. Kuali besi dia cepat masak lah. Okey, dah garing elok dah. Tengok warna. Warna garing dia tengok. Cantik kan? Sebab kunyit banyak. Sebab ada gula tu yang dia jadi color macam ni. Kemudian kita masukkan. Masukkan semua sekali. Cukup. Kan? Ada kacang buncis, ada cabai melaka, bawang besar, bawang putih. Itu pun saja. Cabai melaka, batu halia. Kita jadilah daging goreng kita bersayur. Jadi sedap. Jadi kita tak payah susah-susah lah. Nak buat sayur lah dah. Jadi kita buat daging goreng, kita bubuh sayur. Kita goreng dalam 2 minit cukup. Itu kita tutup api. Kita angkat. Kan? Senang je kan? Jadi kita dah boleh makan daging goreng sekali dengan sayur. Tak payah kita masak-masak sayur. Senang. Senang kan? Tak payah tomeh-tomeh apa dah. Tidak ada tomeh cabai lah apa semua. Tomeh bawang lah pulak pasal nak buat sayur ni tak payah. Goreng macam tu je. Kita tumpang, kita goreng daging. Lepas tu kita masukkan sayur. Tak payah lama-lama. Bagi sayur dah kala hijau cantik macam tu. Kira okey lah. Macam ni lah. Kan cantik. Dan kita tutup api. Kita tak payah susah hati sebab dia masak sat. Sebab sat lagi bila kita angkat bulan pinggan, sementara kita nak makan nasi, memang sayur tu pun dia dah sedikit layu lah. Dia dah lebih layu daripada yang sekarang ni. Sebab kita kan nak di pinggan, nak buah nasi lah. Nak panggil hak ni makan, hak ni makan lah. Pertama kan, nak tunggu dia pemain lah apa lah. Dan lah sayur tu bertambah layu. Macam tu, kan? Tak payah buah garam gula dah. Sebab tadi dalam daging tadi kan dah ada garam gula. Kan? Lepas tu, siapa yang suka kicap, kalau kata dia nak makan daging berkicap, lepas dia bubuh sayur semua ni, ataupun sebelum dia bubuh sayur, dia perlahankan api, dia masukkan kicap. Masukkan kicap, masukkan sayur. Jadilah daging masak kicap bersayur. Macam tu lah. Kalau buat daging masak kicap, buat macam cara saya tadi tu, lepas goreng daging garing apa semua tu, bubuh kicap, lepas tu goreng, ataupun goreng daging garing apa semua tu, masukkan sayur apa semua ni, lepas tu dekat, lepas tu tutup api, lepas tu bubuh kicap. Macam tu pun sedap. Senang kan? Dah siap dah daging goreng sayur. Makan nak ni semata pun dah cukup dah. Dah kenyang dah. Dah alhamdulillah sedapnya. Okey, dah siap. Siapa yang ada daging korban dalam peti air tu, buatlah. Ni saya guna daging korban dah ni. Tengok. Daging goreng dia warna cantik kan? Sebab dia bubuh gula. Bila bubuh gula, kita bubuh kunyit banyak. Lepas tu kita bubuh gula, bila kita goreng, dia akan jadi warnanya cantik. Dia akan jadi garing pun cantik. Garing tak hangit sebab dah ada dah kunyit. Tadi kita masukkan kunyit banyak. Tu lah fungsi masukkan kunyit banyak tu. Dan fungsi kenapa kita masukkan gula dalam daging goreng. Selain berfungsi untuk melembutkan daging, gula memang perlu untuk goreng daging lah. Sebab gula tu dia akan melembutkan daging. Bila kita goreng daging yang ada gula, memang bila kita goreng tu, daging tu dia akan jadi garing cantik. Tengok. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.